Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrilillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan izin dan limpah kurnianya, maka Allah subhanahu wa ta'ala masih lagi memberi kesempatan kepada kita semua untuk menghirup udara di atas muka bumi ini. Moga-moga kita semua dalam keadaan sihat walafiat, terhindar daripada bala bencana seperti kemarau yang panjang, gempa bumi yang dahsyat, begitu juga dengan banjir yang besar. Dan juga semoga kita semua terhindar daripada wabak-wabak penyakit yang berjangkit, penyakit-penyakit yang berbahaya, ya, yang mana penyakit ini dapat mengganggu diri kita, menyebabkan kita terlantar, sakit, terbaring di rumah, ya. Kita mohon perlindungan pada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita semua selamat di dunia dan selamat di akhirat. Tak lupa juga kita ucapkan salam, salawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita, iaitu penghulu segala rasul dan Nabi yang diutus di akhir zaman, ya. Nabi yang bertungkus lumus berjuang untuk menyampaikan risalah Islam yang suci murni ini hinggalah sampai ke pada kita di akhir zaman, insya-Allah. Para penonton sekalian, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa, saudara-saudari, kakak-kakak, adik-adik, Nabi Sulaiman alaihissalam adalah seorang nabi yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, yang mana ceritanya banyak tertulis di dalam kitab suci Al-Quran tentang sejarah Nabi Sulaiman alaihissalam. Yang mana Nabi Sulaiman alaihissalam ni adalah anak kepada Nabi Daud alaihissalam. Di antara kelebihan-kelebihan Nabi Sulaiman alaihissalam seperti mana yang telah kita ceritakan di dalam kuliah-kuliah yang lepas, yaitu Nabi Sulaiman alaihissalam ini dapat memahami seluruh bahasa binatang, ya, semut, burung dan pelbagai jenis binatang lagi. Bahkan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan satu mukjizat, ya, yang besar kepada Nabi Sulaiman alaihissalam, iaitu Nabi Sulaiman juga memerintah. Selain daripada memerintah manusia di zaman itu, di waktu itu, Nabi Sulaiman alaihissalam juga memerintah makhluk-makhluk yang halus seperti di kalangan jin, ya, jin-jin dan ifrit, jin-jin ifrit. Bahkan Nabi Sulaiman alaihissalam dapat memerintahkan angin untuk membawanya ke mana sahaja yang Nabi Sulaiman kehendaki. Para penonton sekalian, Nabi Sulaiman alaihissalam ini ada seorang nabi dan rasul yang sangat diguruni oleh makhluk-makhluk seperti jin dan syaitan di waktu itu, ya, ditaati dan ditakuti, sehingga kan ketika kewafatan Nabi Sulaiman alaihissalam pun para jin dan syaitan tidak menyadarinya, kerana ketika itu Nabi Sulaiman alaihissalam wafat dalam keadaan, setengah ulama meriwayatkan dalam keadaan duduk sambil memegang tongkat, ya, tidak disedari oleh jin dan syaitan, sehinggalah tongkat Nabi Sulaiman alaihissalam itu dimakan anai-anai, reput, hancur. Barulah mereka tahu bahawa Nabi Sulaiman alaihissalam sudah wafat. Subhanallah, ya. Tetapi di antara pengikut-pengikut Nabi Sulaiman alaihissalam ataupun di antara umat Nabi Sulaiman alaihissalam seperti kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada satu hamba Allah, ya,
hamba Allah yang Allah anugerahkan. Dia bukan nabi, dia bukan rasul, tapi sebagian ulama mengatakan dia adalah seorang wali Allah, kekasih Allah di zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Namanya Asyib bin Barqiyah. Ya, Asyib bin Barqiyah. Pernah tak para penonton sekalian mendengar cerita yang mana Nabi Sulaiman alaihissalam telah meminta di kalangan rakyatnya yang dia perintah di kalangan manusia dan jin, siapakah yang sanggup mengangkat istana Ratu Balqis yang begitu jauh, membawa ke hadapan Nabi Sulaiman alaihissalam? Siapakah yang sanggup? Maka bangunlah jin Ifrit. Jin Ifrit ni tuan-tuan adalah jin yang paling besar, yang paling gagah, yang paling kuat di kalangan jin. Maka bangunlah dia, wahai Nabi Allah Sulaiman, katanya, aku boleh angkat istana Ratu Balqis itu. Di antara duduk dan bangun Nabi Sulaiman alaihissalam. Subhanallah, hebat jin Ifrit ni. Di antara duduk dan bangun, maknanya kalau Nabi Sulaiman alaihissalam bangun, kemudian dia duduk, kemudian dia bangun, bangkit kembali, maka ketika itu istana Ratu Balqis akan sampai di hadapan Nabi Sulaiman alaihissalam. Tetapi ada yang lebih hebat lagi tuan-tuan, ya, ada yang lebih hebat lagi, yaitu bangun pula Asyib bin Barqiyah ini, katanya, ya Nabi Allah, insya-Allah, katanya, saya boleh membawa istana Ratu Balqis itu di antara pejam dan celik. Subhanallah, lagi hebat, di antara pejam dan celik mata Nabi Sulaiman alaihissalam, ya, pejam dan celik. Cuba tuan-tuan, pejam mata dan celik, cepat atau tidak? Cepat. Lebih cepat daripada bangun dan duduk. Subhanallah. Maka itulah dikatakan bahawa manusia ini lebih hebat daripada jin. Walaupun jin itu setengah para ulama menceritakan kehebatannya lebih hebat dari manusia, ya, mereka berada di alam gaib. Jin boleh melihat kita, tetapi kita tidak boleh melihat jin. Rupa-rupanya kehebatan manusia lebih hebat lagi daripada jin. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala utuskan di kalangan rasul dan nabi adalah manusia, bukan jin. Maka kembali kepada cerita Asyib bin Barqiyah ini, katanya, ya Nabi Allah, aku boleh bawa istana Ratu Balqis itu di antara pejam dan celik. Maka Nabi Sulaiman alaihissalam setuju. Maka dibenarkanlah, ya, Asyib bin Barqiyah membawa istana Ratu Balqis di antara pejam dan celik. Subhanallah. Dan perkara itu telah berlaku dan terjadi di hadapan Nabi Sulaiman alaihissalam. Sebab itu kata ulama bahawa Asyib bin Barqiyah ini adalah seorang wali Allah, kekasih Allah di zaman Nabi Sulaiman alaihissalam.